Okay, so number 2, chapter 2, mechanical wave. Okay, dalam chapter ni kita hanya ada satu subtopik saja. Okay, dan rasanya kita boleh sebab ada sikit saja. Okay, sikit saja untuk chapter ni. Dan rasanya boleh habiskan lah untuk kelas kita pada hari ini. Kita settlekan terus chapter 2. Okay. So, tajuk dia adalah mechanical wave. Okay, sebelum kita mula, saya bagi tahu sikit lah. Okay, wave ni dia ada dua. Okay, kita boleh bagikan kepada dua. Okay. Satu, kita boleh bagi kepada mechanical wave. Okay, dan satu lagi, electromagnetic. Okay, apa beza di antara dua ni? Mechanical ni perlukan medium. Okay, magnetik, elektromagnetik tak perlukan medium. Okay, not medium. Okay, so medium tu apa? Kita tengok dulu kita punya definition untuk mechanical wave lah. So, a mechanical wave is the wave produced by a disturbance in a medium causes the vibration of the particle in that medium. Okay. So, dia punya key point di sini adalah mesti ada disturbance. Okay, syarat utama dia mesti ada disturbance in a medium. So, dia mesti ada medium. Okay. Dan disturbance tu menghasilkan vibration of the particle. Okay. Disturbance tu menghasilkan vibration. Okay. So, wave produced by a disturbance in a medium causes the vibration of the particle in the medium. Okay. So, medium tu apa? The medium can either be solid, liquid or gas. Alright. So, ini rasanya semua orang tahulah medium ni. Okay. Kita ada tiga medium. Solid, liquid dan juga gas. Okay. So, kalau macam electromagnetic wave yang tidak memerlukan medium, yang itu, wave itu boleh bergerak dalam vacuum. Okay. Tapi wave yang tak boleh bergerak dalam vacuum kita panggil mechanical wave. Dan dia perlukan medium. Okay, iaitu solid, liquid, gas tu lah. Okay, tahu kan? Tiga tu. So, example of mechanical wave is sound. Okay, sound which is apa medium sound ni? Apa medium sound? Kalau kita tengok sound ni, medium dia adalah air. Okay, sound. Bunyi bergerak dalam air lah. Okay, tapi tak semestinya air. Kadang-kadang dalam air pun dia boleh bergerak juga bunyi tu. Okay, kemudian kita ada ripple on a pond. So, ini medium dia adalah liquid. Okay, dia air. Okay, air. Dan juga earthquake tremors. Okay, ini contoh untuk wave yang terhasil dalam solid. So, ketiga-tiga contoh ni adalah contoh mechanical wave. Okay. Mechanical wave. Okay, kita tengok pula the formation of mechanical wave. Okay. So, macam mana mechanical sesuatu mechanical wave itu boleh terhasil? Alright. Jadi, kita tengok figure 2.1. Shows the end of a stretched string being vibrated up and down. Okay, being vibrated up and down. So, ini adalah string. Yang kali biru ni adalah string. So, dia sebenarnya, inilah ni kita punya wall ni. Dia sebenarnya, kita punya string ni pada asalnya straight sahaja. Dia straight. Okay, straight. Lepas tu apa yang kita buat? Kita vibratekan up and down. So, pergerakan up and down tu okay, yang dihasilkan oleh kita lah. Okay, tak kira lah kita guna tangan ataupun guna mesin. Pergerakan itu kita boleh ambil kira sebagai disturbance. Okay, kita dah create disturbance. Ingat wave. Kita nak hasilkan wave. Perlu ada disturbance. Okay, untuk contoh string ni,
kita punya disturbance. Apa yang kita buat adalah kita gerakkan kita punya tangan tu, kita punya string tu, kita gerakkan dia atas bawah, atas bawah. Okay, so apa yang terjadi apabila kita dah create disturbance tersebut, kita dah vibratekan kita punya string up and down. Apa yang terjadi selepas itu adalah the particle near the disturbance will be the first to vibrate and gain some energy. Alright, so the particle near disturbance. So particle tu, okay, kita punya string ni. String ni apa? String ni solid lah. Okay, dibuat daripada partikel-partikel yang membentuk string tersebut lah. So dalam ni dia ada ada partikel lah. Okay, ada partikel semua sampai hujung lah. Ada dalam ni partikel-partikel. So apa yang terhasil, apa yang terjadi apabila kita create disturbance tersebut, kita vibratekan dia up and down. So apa yang berlaku? Partikel yang paling dekat dengan disturbance ataupun partikel pertama ada kat sini lah. Okay, yang ni dia akan gain energy dan vibrate. Okay, dia akan gain energy lepas tu dia vibrate. Okay, macam mana dia gain energy? Dia dapat energy tu daripada kita punya disturbance tu lah. Okay, kalau kita gerakkan guna tangan, so dia dapat energy tu dari pergerakan tangan kita, daripada kinetic energy. Dia dapat energy daripada situ. So apa yang terjadi bila dia dapat energy, dia pun akan vibrate juga. Okay. Kemudian apa yang terjadi? The energy in the first particle is then transferred to the neighboring particle and cause it to vibrate as well. Jadi apa yang berlaku? Bila yang nombor satu ni, partikel nombor satu ni dapat energy, dia vibrate. Dia ni. Kemudian dia transfer energy dia ke partikel yang sebelah dia, neighboring particle, partikel nombor dua. Okay. Sebab apa dia boleh transfer? Sebab dia rapat. Eh? Dia rapat. So, bila rapat dia, dia boleh transfer lah. Okay, so yang nombor dua ni pun dia akan vibrate juga. Okay, dia akan vibrate atas bawah, atas bawah. Okay. Kemudian yang nombor tiga, yang nombor dua ni pun dia akan, sebab dia bersebelahan dengan nombor tiga, partikel nombor tiga, dia pun akan transfer energy. Dan dia ni pun akan vibrate. So, proses itu berulang sampailah ke hujung string. Okay. The phenomena of energy transfer between particle continue to the third particle and so on. This will continue along the string. Okay. Tapi sebelum tu, ada statement kat sini, dia tulis kat sini. Okay. This particle motion is similar to the simple harmonic motion. Okay. Partikel ni, okay, partikel nombor satu, okay, partikel nombor satu, okay, dua, tiga ni, dia punya pergerakan adalah simple harmonic motion lah. Okay, periodic motion. Dia bukannya, dia tak bergerak ikut tali ni. Okay, macam ni, kita akan nampak wave ni dia bergerak kan. Okay, kita boleh nampak wave tu bergerak. Tapi untuk apa ni, partikel ni, dia punya pergerakan limited untuk dekat tempat dia sahaja. Jadi dia akan bergerak atas, dia dah naik atas, lepas tu dia akan turun balik ke bawah. Sampai bawah ni, dia naik balik ke atas. Okay, so pergerakan tu adalah pergerakan simple harmonic motion lah yang kita dah belajar dalam chapter 1. Okay, so pergerakan tu, okay, yang transfer energy dan vibrate itu berterusan sampailah habis. Okay, this will continue along the string. As a result, a moving wave profile is formed, known as mechanical wave. So itulah cerita dia macam mana wave tu terhasil. So kalau kita tengok, kalau kita gerak tangan kita yang bergerak, kita gerakkan dekat depan ni saja. Kan kita gerakkan benda depan ni saja. Kalau kita pegang string ni lah, kita pegang string guna tangan. Okay, kita gerakkan yang ni saja. Tapi apa yang berlaku? Kita boleh nampak tempat lain pun bergerak sama. Ini okay, disebabkan apa? Disebabkan oleh pemindahan energi daripada satu partikel ke partikel-partikel yang lain. Okay? So itulah cerita dia. Okay, so ataupun kalau saya nak simplify kan, okay, simplify kan dia punya proses ni. Yang pertama sekali,
Okay, mesti ada disturbance. Okay, disturbance is created. Okay, sebab definition dia pun dia mesti disturbance in a medium. Dia mesti ada disturbance. Okay, macam dalam string ni, disturbance dia adalah kita gerakkan string tu atas bawah, atas bawah. Itu disturbance. Okay, contoh kalau dalam air, macam mana kita nak hasilkan ripple di dalam air? Macam mana kita nak hasilkan wave yang bulat-bulat lah? Apa jenis disturbance yang boleh kita pakai? Batu-batu. Batu kan? Kita baling batu dalam air. So, batu tu akan jadi kita punya disturbance lah. Akan menghasilkan disturbance. Akan? Okay. So, batu tu akan terkena dekat air yang tak ada apa-apa, tenang. Okay. Dia akan create disturbance dan wave pun akan terhasil. Okay. So, itu disturbance. Ya. So, benda pertama mesti ada disturbance. Yang kedua. Yang kedua, apa yang boleh saya simpulkan adalah partikel. Okay, first partikel. Gain energy and vibrate. Okay. So, bila disturbance tu ada, apa yang dia buat, apa benda tu buat, dia bagi energi dekat partikel yang pertama sekali. Okay. Kemudian dia akan vibrate. So, bila dia vibrate tu, dia terkena lah yang sebelah dia. So, apa yang terjadi? Energy transfer. Okay. Transfer. Trans. To the neighboring particle. And so on. Okay. So, dia dapat energy. Lepas tu dia vibrate. Lepas tu dia vibrate, dia transfer pula energy tu kepada sebelah. Lepas tu yang sebelah tu pun dia akan transfer. And so on sampai habis. Dan yang terakhir sekali. Okay. Mechanical wave. Peaceful. Terhasillah sejenis mechanical wave. So itulah dia the formation, macam mana sesuatu mechanical wave itu boleh terhasil. Okay. So ada empat benda yang penting lah sebenarnya, ada empat komponen lah. Okay. Kita teruskan dengan part yang kedua, learning outcome yang kedua, iaitu state the properties of transverse and longitudinal wave. So the mechanical wave can be classified into two. Number one is transverse wave and number two is longitudinal wave. So bila kita tengok di sini, dalam gambar ni dah menunjukkan, okay, ada dua gambar ni, figure 2.2A ni dan figure 2.2B. Kita boleh tengok di sini perbezaan gambar dia lah. Okay. So kalau transverse ni, dia punya wave dia, bentuk dia macam ni. Okay. Okay. Dia ada crest, ada trough. Okay. Ada puncak, ada yang bawah tu lah. Okay. Dan longitudinal wave, dia akan jadi macam ni pula. Okay. Dia akan ada kat sini, belah sini. Dia kita panggil compression. Okay, lepas tu dia ada tempat yang yang jarak sikit. Okay, ini extension. Eh. Lepas tu ada compression lagi. So, dia adalah the series of compression and extension of spring. Dalam kes ni, slingy spring lah. Okay, tapi kalau dalam partikel, dia ganti dengan partikel lah, macam sound wave. Kat sini partikel ada banyak, kat sini partikel ada sikit. Okay, kalau kita tengok, simpatikul dia banyak sini. Lepas tu kat sini sikit. Lepas tu sini banyak balik. Sikit. Okay. Nanti
Mungkin next class kan saya tunjuk video lah. Ha, saya tunjuk video. Supaya lagi nampak lah perbezaan di antara longitudinal dan juga transverse wave. Walaupun kat sini pun dah boleh boleh tengok lah. Ha, boleh tahu dah perbezaan dia apa. Okey. Itu yang pertama dari segi dia punya rupa. Okey. Kemudian direction pula. Okey, direction. Okey, direction of the vibration of the particle is perpendicular. Okay, is perpendicular to the wave propagation. Okay, dalam ni, dalam mechanical wave ni, kita boleh tengok dari dua segi. Eh, iaitu direction of the particle dan juga direction of wave. Direction of wave propagation. Alright. So, untuk transverse, kita punya direction of particle yang ni. Eh, ni particle ni. Eh. Kalau merah ni particle ni. Dia akan bergerak atas, bawah. Atas, naik, turun, naik, turun. Tapi apa yang kita nampak? Kita akan nampak wave tu bergerak. Okay, bergerak perpendicular to the direction of the vibration of the particle. Okay, kita akan nampak wave tu bergerak macam tu. Okay. Tetapi sebenarnya, kita punya particle ni, dia bukan ikut gerak sekali. Tidak. Okay, particle ni hanya bergerak dekat dia punya fixed place lah. Atas, bawah, atas, bawah. So, gerakan ada up and down sahaja. Okay. Dan direction of the wave, kita boleh nampak dia bergerak ke kanan. Eh. Macam dekat bawah ni, figure 2.2a shows the particle oscillate up and down while the wave propagate to the right. Okay. Nah. Particle oscillate up and down, wave propagates to the right. Okay. Untuk longitudinal pula, direction of vibration of the particle is parallel to wave propagation. Okay, dia parallel. Okay, kalau kita tengok explanation dia, figure 2.2b shows the particle oscillate left and right while the wave propagates to the right. So, ini particle yang kita boleh apa tu? Jadikan, kat sini dia tak tunjuk lah ni particle ya. Particle ni, dia hanya bergerak kanan kiri. Dia akan patah balik eh. Dia akan patah balik. Dia dia akan patah balik. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Tapi kita tengok, kita nampak dia punya direction of wave propagation tu. Dia macam bergerak ke kanan. Okay. Dia nampak macam dia bergerak. Tetapi kita punya particle tak ikut gerak sekali eh. Particle kita tidak ikut gerak. Okay. Particle oscillate left and right sahaja while the wave propagate right. Okay, yang seterusnya contoh eh, contoh ataupun kita tengok dulu persamaan lah. Jadi persamaan untuk kedua-dua jenis wave ni adalah kedua-duanya transfer energy. Okay, memang cara macam mana wave tu terhasil pun disebabkan oleh transfer of energy. Okay, example kita ada ripple on the water. Okay, ripple on the water, wave on the stretch thing. Okay. Dan untuk longitudinal, dia punya example adalah sound wave dan juga wave that pass through a solid. Ini contoh dia earthquake lah. Alright. So itu dua jenis mechanical wave. Okay. Okay, so setakat ni tak ada lagi pengiraan sebab itu hanya apa tu, kurang definition je lah. Eh? Definition, definition. Eh? Formation of the wave. Okay. So ada apa-apa soalan tak berkaitan dengan transverse, longitudinal dan juga formation of the mechanical wave? Ada soalan? Okay, kalau tak ada, kita boleh teruskan. Tak ada, sir. Okay. Alright. So kita teruskan dengan LO yang seterusnya, linear outcome seterusnya iaitu define amplitude, frequency, period, wavelength and wave number. So basically yang tiga awal ni, amplitude, frequency, period ni, kita dah tahulah. Okay. Waktu chapter 1 dah ada. Alright. Cuma wavelength dan wave number ni, itu sahaja yang baru. Okay, kita tengok juga definition. So amplitude is defined as the maximum displacement. Biasalah, maximum displacement from equilibrium position unit diameter. Okay, period adalah time taken for one cycle. Okay, unit dia second.
Dan frekuensi, kita boleh dapat frekuensi daripada formula F equal to 1 over T. So, definition dia adalah number of cycle in one second. Berapa banyak cycle dalam satu saat. Okay, dan formula dia ini, F equal to 1 over T, unit dia adalah hertz. Okay, so tiga yang awal tu kita dah tengok dah. Dalam chapter satu, kita tengok. Ni yang baru sikit. Okay, wavelength. So, wavelength is defined as the distance between two consecutive particles which are in phase or out of phase by 2 pi in width. Okay, so dia adalah jarak di antara dua point di mana dua point tu phase difference dia adalah 2 pi. Ataupun nak senang cerita, wavelength ni jarak untuk satu oscillation. Okay, distance for one oscillation. Okay. Kalau apa tu? Kalau period adalah time taken for one complete oscillation. Kalau kalau wavelength pula, dia adalah distance for one complete oscillation. Alright. Dan unit dia adalah meter lah. Unit distance lah. Meter ke sentimeter ke. Okay. Dan wave number, kita ada satu lagi iaitu wave number is defined as the number of cycle of wave per unit length. Okay, so ini adalah number of cycle per unit length, maksudnya berapa banyak cycle dalam 1 meter ataupun kita punya equation dia K equal to 2 pi over lambda dan unit adalah per meter. Tapi satu lagi saya nak tambah lah, satu saya nak tambah sepatutnya ada lah, sepatutnya. Satu lagi adalah yang kita dah belajar lah. Satu lagi apa tu, kuantiti yang penting untuk chapter 2 ni adalah angular frequency. Okay, iaitu omega. Di mana omega is equal to 2 pi over T ataupun 2 pi F. Alright. So, ini sama pentinglah dengan yang lain-lain juga. Right? So ada 6 properties lah di situ eh. Ada 6 eh. Ada 6. Amplitude, period, frequency, wave number, angular frequency dan juga wavelength. Okay. Okay, sekarang kita tengok ada dua jenis graf kat sini. Okay, satu graph of wave propagation dan satu lagi graph of particle oscillation. Okay, macam ni saya cakap. Okay, progressive wave ni, okay, ataupun mechanical wave ni, kita boleh tengok dia daripada dua sudut lah. Satu, daripada dia punya particle punya pergerakan, particle punya motion, ataupun vibration. Dan satu lagi, segi wave propagation. Macam mana wave tu bergerak. Alright. So, kita ada dua graf. Satu, graf Y against X. Okay, dua-dua ni distance. Dua-dua ni distance. Dan satu lagi, Y against time. Okay, so Y ni apa? Y ni adalah, iaitu dua-dua ni lah. Y ni pun, Y dengan Y ini dan Y yang ini sama. Okay, dua-dua Y ni sama. Okay, so ini adalah displacement. Displacement. Of the particle from equilibrium. Okay. Manakala X ini adalah, ini adalah distance. Distance apa? Distance of wave propagate from the origin ataupun source. Okay. Okay, contoh, contohnya apa? Contoh distance ni apa? Contohnya macam ripple lah, water ripple. Okay. So ni source dia, source dia. Okay, kita baling batu, so ini akan jadi source, kemudian dia akan
membesar. So jarak ni, jarak dari sini sampai ke mana-mana point dalam ni, kita panggil sebagai distance x lah. X, jarak tu. Okay. Manakala yang y ni pula, dia adalah pergerakan partikel yang atas bawah itu. Itu displacement of the partikel. Okay, untuk one complete oscillation. Okay, untuk one complete oscillation macam ni, start daripada kosong. Lepas tu, sampai complete sine punya graph lah. Okay, jarak dia adalah lambda. Okay, untuk x, dia punya one complete oscillation adalah lambda. Kemudian kita ada satu lagi graf y against t. So ini adalah graf simple harmonik lah, macam biasalah. Okay, di mana y ni sama displacement of the particle dan t ni adalah time taken. Okay, so untuk yang ini pula, kita punya one complete oscillation. One complete oscillation adalah period. Okay, period. Kemudian maximum point ataupun maximum displacement samalah. Okay, untuk kedua-duanya, dua-duanya adalah amplitude. Okay. In one period of the particle oscillation, the wave profile move a distance of one wavelength. Okay, thus the period of wave propagation is equal to period of particle oscillation. Okay, so per ini samalah. Okay, satu complete oscillation particle daripada atas bawah, lepas tu naik atas balik, one complete oscillation of the particle sama dengan satu lambda untuk wave propagation. Jadi kalau sama, dia punya jarak, dia punya period pun samalah. So itu sebab dia kata period of wave propagation sama dengan period of particle oscillation. Okay, so itu wave. Itu dia punya graph. Itu dia punya graph untuk particle dan juga wave. Sekarang, kita ada satu equation. Okay, equation untuk apa ni? Equation untuk progressive wave. So mechanical wave ni adalah salah satu jenis progressive wave. Dan progressive wave kita ada equation. Alright, kita ada equation. So equation ni, a progressive wave equation describes the displacement of a particle at a distance x from the source at time t. So itu maksudnya apa? Maksudnya kita punya wave ni, dia boleh bagi tahu kita dua benda. Iaitu dia boleh bagi tahu kita tentang benda yang berkaitan dengan partikel dan juga benda yang berkaitan dengan wave propagation. Okay, di mana equation tu adalah yxt equal to a sin omega t minus kx. Okay. Dekat sini, kalau perasan dia boleh jadi sama ada minus ataupun plus. So yang ini, dua ni menunjukkan apa? Direction of wave propagation. Okay, direction of wave, kat mana wave tu bergerak. Okay, wave tu bergerak. Kalau negatif, maksudnya wave tu bergerak ke kanan, propagate to the right. Kalau positif, wave propagate to the left. Wave bergerak ke kiri. Jadi dia macam terbalik sikit lah. Negatif selalunya kita, negatif selalunya associated dengan kiri kan. Tapi untuk equation progressive wave, negatif tu maksudnya wave bergerak ke kanan dan positif, okay, menunjukkan wave bergerak ke kiri. Okay. Dua tu lah. Ini dia punya maksud lah, y itu apa, particle displacement from equilibrium point A to amplitude omega angular frequency, k wave number, x particle distance from the source, dan t adalah time. Alright. So kita tengok contoh soalan. Okay, baru ada calculation. Jadi tadi tak ada calculation, baru ada calculation di sini. Okay, example 2.1.
A sinusoidal wave traveling in the x direction is to the left has an amplitude of 0.5 meter, wavelength of 30 centimeter, and a period of 5 seconds. At t equal to 0, particle at x equal to 0 has a displacement of 0.5 meter. Write an expression for the wave function y xt as function of x and time. Jadi kita highlight dulu apa yang dia bagi. So first kali dia bagi tahu direction ya, to the left. Okay, kemudian dia bagi tahu amplitude 0.5. Kemudian dia bagi tahu wavelength 30 cm. Kemudian dia bagi tahu period 5 second. Lagi satu dia bagi tahu t equal to 0. Okay, particle t kosong, x kosong, and the displacement ataupun y dia 0.5. Okay, so ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. 5 perkara yang dia bagi tahu di situ. Okay, so amplitude dia bagi tahu amplitude. Kemudian dia bagi tahu lambda. Dia bagi tahu period. Okay, dan ni apa ni? Okay, ni apa? Nanti kita tengok. Dan dia nak expression for the wave function y xt. So, kalau kita tengok kalau kita tengok, kita punya expression ni y equal to a sine omega t plus ataupun minus kx ada 1, 2, 3, 4, ada 4 benda yang awak perlu, ada 5. Okay, 5 benda yang awak perlu tahu sebelum awak boleh buat sesuatu equation, iaitu yang pertama sekali a. Okay, amplitude dia. Yang kedua sekali bentuk. Okay, yang ketiga omega. Kita kena tahu nilai omega dia apa. Yang keempat plus ataupun minus dia punya direction. Dan yang kelima nilai k. So dalam ni apa yang kita cari satu-satu. Yang pertama sekali a. Dia bagi tak amplitude dia? Bagi-bagi. Ya, yeah, so amplitude dia 0.5. Buat kelijau. Okay, meter. Kemudian, kita tengok yang nombor omega dulu lah. Omega dulu. Okay, so omega dia ada bagi tak? Tak bagi kan? Boleh cari tak omega? Angular frequency boleh cari tak? Boleh. Macam mana nak cari? 2 pi period. 2 pi over t. So kita boleh cari omega menggunakan 2 pi over period. So kita dapat period kita 5 second. So kita dapat 2 over 5. Pi. Okay, kemudian kita perlukan k. Okay. K boleh cari tak? Okay, jawapan dia K boleh cari. Okay. Okay, kita boleh cari gunakan lambda. Wavelength. Okay, kita lah wavelength. Formula dia 2 pi over lambda. So, lambda kita 30. Jadi, kita dapat 2 pi per 30 sama dengan 1 per 15 pi. Okay. So dah dapat A omega K, kita dah settle yang ni ya. Ni dah ada. Ni dah ada. Ni dah ada. Okay, tinggal bentuk dan juga direction dia. Direction dia dah bagi tahu kan? Okay, direction dia bagi tahu to the left. Jadi kita punya simbol akan jadi positif ke negatif. Positif eh? Positif. Positif eh? Ha, ingat balik. To the left, dia akan jadi positif. To the right, akan jadi negatif. Okay, jadi direction kita dah tahulah. Direction kita akan ambil positif. Okay, kemudian bentuk. Okay, bentuk. Sama ada dia sine ke ataupun cos. Okay, kita tengok dekat sini. Okay. Okay, benda tu kita boleh tahu dekat sini. At t equal to 0, x equal to 0. Displacement sama dengan 0.5. Ingat, displacement
adalah y. Okey, bila t kosong, x kosong maksudnya apa? T kosong ni starting point dia lah. Okey, starting point dia. Y dia sama dengan 0.5, which is the amplitude of the graph. So, dekat time sama dengan 0. Okey, time 0 sini 0. Dia punya Y sama dengan amplitude. Jadi, kita punya graph akan start macam tu. Jadi, shape dia apa tu? Jadi, shape of the graph adalah cos. Okay. Jadi, shape dia cos. Okay, direction tadi positif. So, sekarang kita dah ada 5 benda. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so bolehlah kita buat kita punya equation. Okay, jadi kita punya equation y x t equal to a kita 0.5 cos. Okay, shape kita cos. Omega kita 2 per 5 pi plus k 1 per 15 pi. Jangan tersilap ya. Jangan jangan tertinggal ya. T tak ada. Plus 1 per 15 X. Okay, itulah. Okay. So, inilah kita punya expression. Kemudian, jangan lupa macam chapter 1 juga, bila kita dah buat expression, kita kena define dia punya unit. Kita kena tulis dia punya unit. When okay, y is in. Okay, kita kata y, unit dia adalah unit amplitude. Okay, kita akan tengok unit amplitude apa yang dia bagi. So, amplitude unit dia meter. X, kita akan tengok unit untuk wavelength. Okay, kalau kat sini cm. X kita pun cm. Okay, time second lah. Ada period dia second, second. Gitu. Okay, boleh. Boleh faham kan? Sir. Ya. Yeah. Boleh ulang balik macam mana saya dapat bentuk kos tu? Bentuk kos. Ha. Ni, kos saya tengok yang ni eh. Ya, saya tukar color. Okey, ni. Okay. T kosong. Tengok T kosong cukup lah. T kosong ni nak menunjukkan dia punya starting point. Okey. So, bila T kosong, displacement 0.5. Y dia 0.5. Okey, jadi kita punya graf dia macam itulah. Okay, so ini T, ini Y. So bila T kosong, kosong, Y kita 0.5 dekat sini. 0.5 tu amplitude. Okay, ingat graf, semua graf mesti sinusoidal lah. Yang macam tu. Graf macam tu. Okay, so bila kita start dekat sini, yeah. Ini kita akan start macam tu lah. Okay. Okay. So, so paksi, dia start. Paksi X tu T lah. Kalau X pula sama juga. X sama dengan kosong kan. So kalau kita buat satu lagi graf yang ni X juga, Y pun sama juga. X kosong, Y pun kat 0.5 juga. So graf dia pun akan jadi macam tu juga. Okay, saya faham. Boleh. Boleh Okay. je. Terima kasih. T dengan X ni adalah exist X. Okay. T dan X tu adalah exist X. Okay, kita tengok. Sir. Ya.
Ha? Yang 1 per 15 tu ada pi kan? Tak ada? Oh, lupa. Tinggal. Okey. Okay. Thank you. Okay, so tertinggal pula ya. Kalau tak letak tu salah dah. Okay, terima kasih kerana mengingatkan. Okay. So, itulah dia. Example 2.1. Okay, kita tengok soalan yang seterusnya. Use equation for progressive wave. Okay, kita tengok example 2.2. Based on the equation of the progressive wave, determine the amplitude, wavelength, the frequency and the direction of the wave. So, dia nak 1, 2, 3 dan juga 4. Okay, senang je ni. Alright, so dia nak amplitude. So, berapa amplitude ni untuk A ni? Nah, berapa amplitude? Dua. 2 kan? 2 apa? 2 cm. 2 cm. Okay, kemudian dia suruh cari wavelength. So, wavelength kita akan cari gunakan apa? Lambda. Lambda. Wavelength tu lambda lah. Okay, so lambda Okay. kita boleh cari guna K kan? So, K kita berapa? 2 Berapakah pi nilai K? over lambda. 1. Ha? K, tak. Itulah K tu sama dengan 2 pi over lambda. Cuma dalam ni, dalam equation ni, K kita sama dengan? 1. 1. Bukan 1 satu, pi. pi. Ha, pi. Kita akan ambil apa-apa yang belakang X tu. Depan X. Di depan X yang ni. Okay. So, K sama dengan 2 pi over lambda. So, lambda is equal to 2 pi bahagi pi. Kita dapat 2 lah. Okay. Unit dia adalah. Kita tengok lambda. Kita nak tahu apa. Kita tengok unit X. So, X unit dia cm. Lambda pun cm. K nak tahu unit apa, kita tengok Y. Okay. Tengok Y. So, kalau Y tu cm, K pun cm. Okay, kemudian kita cari frekuensi. Nak cari frekuensi, kita gunakan omega. So, omega di sini sama dengan pi. Right. So, 2 pi over. Eh, bukan. 2 pi F. Eh, silap. 2 pi F. Equal to pi. Jadi F is equal to pi divided by 2 pi kita dapat 0.5 kan? 1 per 2. Okay, so 0.5. Okay, dan yang last kali direction. Mana direction dia? Left. Yeah, direction to the left. Okay, sebab dia positif eh. Positif maksudnya kiri. Okay, seterusnya B. Alright, B. Y. A. A berapa? Sampai 5 cm. 0.5 cm. Ke meter ke saya? Meter, pandai. Okay, meter eh, bukan cm. Okay. Kita nak cari lambda. So, kita perlu cari K dulu. K sama dengan apa? 1. 1. Ada jawapan lain? Kosong, kosong. Kosong. Kan? Kan. Okay. Sekarang kita tengok ha, dalam equation ni dia ada kat depan ni ada 2 pi ni. Ha, jadi apa yang perlu kita buat? Pai tu Kembangkan. pai, darab, darab. Ha, kita perlu darab masuk dalam kan. Kita perlu Oh. expand dulu. Okey. Jadi kita punya equation akan jadi sin 2 pi darab 2 4 pi t plus 2 pi x. Ha, okey, baru boleh. So, okey, kita sama dengan 2 pi.
2 pi. Okay, so 2 pi bagi lambda sama 2 pi. So kita dapat pi is equal to, pula. Lambda is equal to 2 pi divided by 4, 2 pi dapat 1. So 1 meter lah. Okay. Kemudian omega. Omega kita sama dengan 4 pi. 4 pi. So 2 pi divided, 2 pi divided by 2 pi f. So f is equal to 2/3, right? Okay, last kali dia punya direction. Left, left. Tu dia dah juga. Okay. You see. Okay, C berapa macam mana? C berapa? 30. C berapa? Tiap. Cm. Dia punya K. Okay, so ada ni, ada depan ni, so kita kena expand dulu. So kita punya expression akan jadi 30 sin berapa? 5 pi dalam 4. Kita dapat 20 pi t minus 10 darab 5 pi 50 pi. Alright, so daripada sini kita tahu k kita sama dengan 50 pi. Okay, peringatan lah, jangan letak negatif lah. Banyak. Saya tengok adalah, ramailah. Okay, yang kes-kes sebelum ni, bila ada negatif ni, letak negatif kat sini. K sama dengan negatif 50 pi. Salah. Negatif tu nak menunjukkan direction sahaja. So, K 2 pi over lambda. So, lambda is equal to 0.04. 0.04. Unit C, cm. Okay, so omega. Omega sama dengan 20 pi. So 2 pi f is equal to 20 pi. So f is equal to 20 bahagi 2 dapat 10. Okay, direction ke mana? Kanan, kanan. To the right. Okay. Okay, dua. A progressive wave is described by the equation y equal to 10 sine 2 pi t minus x over 120, where x and y are in centimeter. T is in seconds. Find the displacement when T equal to 0 and X equal to 3 cm. Okay, kalau soalan macam ni, senang aja. Dia suruh cari displacement. Okay, jadi displacement adalah Y. Okay, jadi kita nak cari Y ni lah. Di mana T dia kosong, X dia 3. Jadi apa yang kita buat? Masukkan sahaja nilai kosong dan 3 ni ke dalam T dan juga X. Okay. So, Y equal to 10 sine 2 pi darab dengan T kita kosong minus X kita 3 bagi 120. Okay, so dapat berapa jawapan tu? Okay, sebelum kira, pastikan kita punya kalkulator dalam unit radian. Okey, pastikan kalkulator dalam unit radian. So, dapat berapa jawapan?
Negatif 1.56 eh. Okey, dapat jawapan negatif 1.56. Semua orang dapat? Unit dia adalah sentimeter. Okey, boleh. Sir. Ya. Yeah. Tadi kalau nak kira pakai mod apa, radian eh? Ya, yeah, radian. Oh, okey sir. Okay, tukar dalam mode radian eh. Okey, boleh? Boleh teruskan. Saya ingat dah habiskan terus lah. Sikit lagi. Boleh, sir. Okey, kita habis sikitkan lagi. Sekarang sikit lagi. Okey, yang seterusnya adalah berkenaan dengan particle vibrational velocity. Okey. Macam saya cakap sebelum ni, kita ada dua benda ya dalam apa tu? Chapter 2 ni. Equation tu kita boleh tahu tentang dua perkara lah. Satu tentang wave, satu lagi tentang particle. Wave propagation dan juga particle vibration. Okay, so untuk velocity pun dia ada dua jenis. Eh? So, particle punya velocity dan juga wave punya velocity. Okay. So, untuk particle vibrational velocity, dia punya okay, dia punya vibration tu, speed dia adalah inilah pergerakan particle ni lah. Okay, atas bawah eh. Dan dia punya velocity tu sentiasa berubah. Dia tak fix. Sentiasa berubah. Berlainan dengan wave velocity di mana speed dia adalah constant. Okay, so macam mana kita nak cari dia punya velocity sama macam kita buat dalam simple harmonic motion. Eh. The velocity of the particle which oscillate about equilibrium position in simple harmonic motion. So, cara dia kita differentiate kita punya equation of displacement. Okay, kita differentiate equation of displacement. Okay, so kita ada y equal to a sin omega t plus minus kx. Kita differentiate, kita dapatlah velocity. Jadi, saya tunjuk dua situasi lah. Okay, yang pertama, apabila y dia sama dengan a sin omega t plus minus kx. So, bila kita differentiate yang ni, okay, V sama dengan, okay, kita differentiate, kita akan dapat yang ni, semua ni, omega dia akan keluar. So, dia akan jadi A omega sin, kita differentiate sin, kita dapat cos. Lepas tu, yang ni kita tulis semula. Okay. Ini situasi yang pertama, kalau kita ada equation sin. Kemudian kalau kita ada equation untuk cos, y equal to a cos omega t plus minus kx. Okay, kita akan dapat omega bawa ke depan, kemudian cos, kita differentiate cos, kita akan dapat negatif sin. So, negatif a omega sin omega t plus minus kx. Ini dia punya V lah. So, ingatlah dua ni. Untuk velocity of the particle vibration. Okay. Kalau awak tahu cara nak differentiate, bagus. Okay, tapi kalau susah, awak hafal sahaja. A omega cos omega t kalau sin. Kalau cos, kita punya displacement, dia akan jadi negatif A omega sin omega t plus minus kx. Okay, kita tengok contoh soalan. Okay, a progressive wave is represented by equation y equal to negative 5 sin 600 t minus 5x. Alright. Calculate the vibrational particle velocity at x equal to 5 meter, t equal to 10
Second. So step yang pertama dia nak cari particle velocity, jadi kita perlu differentiate dulu kita punya equation. Okay. Okay, sine. So kalau sine dia akan jadi V sama dengan A omega cos omega T. So ini minus, so kita buat minus lah. K X. Okay. So daripada sini, okay, daripada yang ini, kita keluarkan dulu apa itu A, apa dia omega. Okay, so A kita 5. Okay, 5. Omega kita 600. Dan kita punya A 5. Nah. Kemudian kita nak dapatkan kita punya expression V tu. Okay, so masukkanlah ni 5 600 cos 600 T minus 5x. Nah, so ini expression untuk velocity untuk kita punya equation yang 5 sin 600 T itulah. Okay. Kemudian dia suruh cari vibration particle velocity dekat specific x dan t. Jadi kita masukkan sahaja x dan t dalam equation. So V 5 10 sama dengan 5 darab 600 cos 600 t kita sama dengan 10 minus x kita 5. So kita akan dapat V sama dengan apa? Okay, cuba tekan kalkulator masing-masing. Dalam radian juga rasa? Dalam radian juga. Okay, chapter 1, chapter 2, dua-dua dalam radian lah kita punya kalkulator lah. Okay, berapa dapat? Dua lapan lima tujuh poin tujuh. 28.57.7 ataupun kita nak pun sebulan 28.58. Okay, kita punya unit apa? Meter. Nah, meter. Eh. Unit velocity apa? Velocity. Ah ni. Meter per second. Per second. Meter per second. Tapi bukan meter per second lah jawapan dia. Jawapan dia adalah cm per second. Okay, cm per second. Sebab apa cm per second? Sebab saya dah bagi tahu y ini adalah displacement of the particle. Okay, so velocity ni adalah velocity of the particle. Jadi kalau unit dekat sini cm, okay, jadi unit velocity particle dia pun cm per second. Okay, boleh? Dia faham eh? Boleh, saya. Boleh, boleh. Okay, yang kedua. Okay, dia bagi X dan T yang berbeza. Jadi, kita pakai balik je lah. Kita pakai balik yang atas lah. Hari ini, X kita kosong. Kita punya time kita 5. So, masukkan. Tak ada 5. Minus 5 darab kosong. Okay. Berapa jawapan tu? Negatif 2927. Negatif 2927. Sigma per second. Alright. Okay, habis. Okay, habis untuk velocity punya particle vibrational velocity.
Okay, kita tengok yang seterusnya, iaitu wave propagation velocity. So ini adalah wave punya velocity ya. Okay, kita tengok dulu. Ataupun nama lain dia adalah wave speed. Kita panggil ya, wave speed. Kenapa wave speed bukan wave velocity? Sebab speed ni constant eh, constant. Okay, so wave speed is defined as the distance traveled by a wave profile per unit time. Okay, so itu basic punya definition of speed lah eh, distance bahagi dengan masa. Okay, so a wave move a distance lambda in time period. Hence, v equal to distance over time. Okay, ingat eh? So untuk wave ni, okay, bila dia bergerak sejauh satu lambda, masa yang diambil adalah satu period. Ini okay, bila dia gerak satu wavelength, masa yang diambil adalah satu period. Jadi distance bahagi time dia adalah lambda bahagi t. Okay, so v sama dengan lambda over t. Dan t equal to 1 over f. So, masukkan yang ini ke dalam sini. Dapatlah v equal to lambda f. Iaitu formula untuk wave speed. Okay, SI unit dia adalah meter per second. Dan value untuk wave speed lah constant. Okay, so kita tengok soalan. An electromagnetic wave has length between 360 nanometer and 800 nanometer. Okay, dia bagi lambda di situ. Speed, its speed in vacuum is 3 times 10 to the power of 8. So ini adalah speed. What is the minimum frequency f? Okay, jadi dia nak f, kita ada v, kita ada lambda. Boleh pakailah v sama dengan lambda f kan. Cumanya apa? Dia nak minimum. Lambda tu ada dua kan. 360 dan juga 800. Wavelength dia di antara 300 dan 800. Kita nak ambil yang mana? 800 ke 360? Agak-agak kita nak ambil yang mana? Different dia. Ha, wavelength dia kita nak ambil yang mana? 360 ke 800? Kita nak cari tengah-tengah ke? Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu lah. Okay. Dia punya ni, key point dia adalah dia nak minimum frequency. Minimum ni maksudnya paling kecil lah. Frequency yang paling kecil. So nak tahu tu, kita tahu dulu relationship di antara lambda dan f. Okay, wavelength dan juga frequency. So kalau kita tengok dekat equation v sama dengan lambda f. Okay, v sama dengan lambda f. So relationship di antara lambda dan f ni adalah inversely proportional. Maksudnya, kalau satu besar, satu lagi mesti kecil. Okay, jadi kalau kita nak f yang kecil, kita nak kena ambil lambda yang besar, besar. Besar, yang besar. Besar juga. Okay, kita ambil lambda yang besar. So yang besar yang mana? 800. 800. Okay. So V3.1008. Lambda kita nak ambil yang besar 800 nano. Nano ni apa? Darab 10 kuasa apa? Negatif 9 je. Negatif 9 tu. Okay, so kita akan dapat frequency equal to okay. Kalau saya kira saya dapat 3.75 dalam 10 kuasa 14 Hertz. Alright. Settle. Nombor satu. Nombor dua. A sinusoidal wave of frequency 500 Hertz has a speed of 350 meter per second. Okay. So dia bagi kat sini frequency. Dia bagi kat sini speed.
Determine the distance between two consecutive particles. Apa yang dimaksudkan dengan distance between two consecutive particles which have the same phase and wave? Lambda, lambda. Lambda. Jadi dia suruh cari lambda je lah sebenarnya. Eh? Ha. Jadi V sama dengan lambda F. Masukkan V. V ada 50, lambda kita nak cari. F kita 500 Hz. So kita akan dapat lambda is equal to berapa? Dan kira saya dapat 0.7. 0.7 meter. Okay, B. Period of oscillation. So, period sama dengan 1 per F. Ataupun F equal to 1 over T. Jadi, masukkan nilai F 500. Kita akan dapat jawapan. Okay. 2 darab 10 kuasa. Negatif 3 second. Okay. So, itulah dia. Chapter 2.